بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahdihhi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita pada Allah anzawajalla pada hari ini 2 Safar 46 7 hari bulan 8 24 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah. Kitab kita ni nama dia Simarul Jannah. Kitab Simarul Jannah tajuk yang kita bincang masih lagi dalam kitab adab dan akhlak. Bagi pelajar yang ada kitab ni muka surat 102 bawah sekali baris yang terakhir dan di atas ha, tulis itu dan di atas dan atas engkau ha, tulis tajuk dia husnul zan baik sangka dengan orang kita disuruh supaya berbaik sangka dengan orang jangan buruk sangka dan atas engkau kita arak kata wa alaika bi husnul zan bi jami'il muslimin wahzar antusi azan bi ahadim minhum. Dan kata engkau maknanya hendaklah kamu, eh orang Islam berbaik sangka dengan orang Islam. Kita sama-sama Muslim, biar kita baik sangka, jangan duduk buruk sangka. Lo ni orang mudah nak buruk sangka daripada baik sangka. Dan takut oleh kamu bahawa engkau jahat sangka. Jangan duduk main Jangan duduk main buruk sangka tak bagus. Tidak elok kita berburuk sangka dengan orang Muslim ini. Kerana sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tulis sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tulis di atas atas nombor satu tulis. Iyakum wazan, Iyakum wazan, fa inna wazan akzabul hadis. Aku beri amaran kepada kamu, peringatan kepada kamu, jangan bersikap zon. Zon ni makna sangka dengan sangka buruk pada orang. Duduk sangka, sangka tu sangka ni. Kerana sangkaan itu adalah dusta percakapan ni. hadis, percakapan yang dusta. Tulis hadis ini dalam Bukhari, hadis ini dalam Bukhari. Adapun hadis yang disebut dalam kitab kita ni bolehlah taklah ada kekurangan tu khaslatan laisa fauquhuma syai'un minal khair husnul dhanna billah wa husnul dhann bi ibadillah wa khaslatan laisa fauquhuma syai'un minal syar suuzan billah wa suuzan bi ibadillah artinya dua perkara yang tidak ada atasnya suatu daripada kebajikan mana dua perkara ni tak ada boleh mengatasi dia Kebajikan Iaitulah baik sangka dengan Allah Bahawa Tuhan ampunkan kita Itu mana baik sangka dengan Allah Mana Tuhan ampunkan kita Dan baik sangka dengan makhluk Dengan hamba Allah Dan dua perkara yang tidak ada di atasnya Suatu daripada kejahatan Mana dua perkara ini tak ada lebih jahat daripada dia Apa dia? Sangka, jahat sangka dengan Allah Dan jahat sangka dengan hamba Allah ha, Tutup kurungan tulis itu hadis ini kata Imam As-Sakhawi la yasih tidak sahih Imam As-Subki Subki ini seorang tokoh ulama Syafi'i dalam kitab Tawaqat As-Syafi'iyah Al-Kubra dia kata lam ajid lahu isnad aku tak jumpa sanad hadis ni Pak kata di muhaqqiq wala'alla aslahu boleh jadi asalnya nak jadi ke hadis ni ada disebut perkataan disebut oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab dia Ihya. Imam Al-Ghazali sebut dalam kitab Ihya, tapi Sahawi kata tidak sahih. Subki kata aku tak jumpa sanad. Maknanya hadis ni tak so dia sebut Nabi sebutlah. Kita kata dikatakan begitu ya, khaslatan Hak Nabi sebutnya tu hak kita baca tadi yang ana tukar kepada hadis yang sahih. Ada ya hadis sahih dalam ni. Ada ya hadis sahih di dalam kitab kita ni kita kata alhamdulillah apa hadis sahih Nabi sebut iyyakum wazzan fa inna adh akdzabul hadis. Panjang lagi hadis tu tapi kita nak tajuknya jangan bersangkaan. Sangka-sangka orang jangan. Kerana sangka itu satu pembohongan dalam percakapan. Nah, ha, tulis hadis tu sahih. Jadi tak ada masalah. Kalaulah tuan pengarah kitab ni bawa hadis yang tidak sahih kita ada hadis sahih kita tukar ialah. kita saya tak tukar kitab kita tukar syarah dalam syarah kita kita pegang dengan hadis yang sahih ya nabi kita sallallahu alaihi wasallam larang daripada apa daripada bersangka buruk dengan orang larang daripada buat sangkaan buruk kepada orang ini ini dua perkara yang sangat mustahak untuk dipahami baiklah para pelajar sekalian kita pergi lagi kepada kita wa ghayatu husnul zan bil muslimin dan sehingga sehingga ha para pelajar apa dia makna sehingga sehingga dah buana eh ha? tulihlah sehingga sehingga ni maknanya kemuncak daripada sikap berbaik sangka dengan muslimin itu kemuncak baik sangka kamu dengan orang muslim itu bahawa tiada engkau i'tiqad akan kejahatan pada sesuatu daripada segala perbuatan mereka itu dan perkataan mereka itu padahal engkau dapat baginya akan tempat tanggung pada kebajikan ha, mana ayat ni maknanya tengok bahasa Arab senang la taqid syarra mu jangan anggap suatu perkara buruk suatu perkara yang tidak baik kepada perkataan dan perbuatan seorang Muslim itu, selagi kita ada ruang untuk perbetulkan keadaan. Ha, jadi kita ada perkataan, perbuatan yang apa ini kata-kata dia tu yang boleh kita betulkan. Apa yang maksud dia? Tulis. Kata-kata ini diambil daripada. Kataan ulama salafus salih Dia kata Wala tazunnan nabi kalimatin Kharajat min imri'in muslimin syara Wa anta tajidulaha fil khairi mahmala Mu jangan sangka perkataan buruk yang keluar daripada mulut seorang mukmin itu jahat Selagi kamu ada ruang untuk uh, Nak kata, nak mencari keunzuran untuk dia Contohlah kita kata Orang ini mengeluarkan perkataan yang boleh membawa kepada tidak perkata tak baik. Kita katalah mula jadi masa dia cakap tu dia penipala. Dia salah makan ubat tidur, dia mengantuk. nah, ha, itu dia panggil mahmala. Mana selagi kamu ada ruang untuk nak cari keunzuran untuk dia. Ha, itu sepatutnya begitu. Ha, jadi sepatutnya begitu. Tapi yang tak sepatut hari ini selagi ada ruang yang boleh diputar untuk nak jatuhkan kawan itulah ruangnya tak boleh kata apa lah. Itu orang punca mari pada mana? Punca mari daripada sakit hati yang sakit. Kata-kata ini diambil daripada Sa'id Ibn Musayyib. Ada ulama mengatakan kata-kata ini dinukilkan daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab RA. Umar yang kata, Mu jangan sangka saudara kamu tu buruk selagi kamu ada ruang untuk perbetulkan perbuatan dia atau kata-kata dia yang salah kita kata boleh jadi orang ni pergi kubur. Orang pergi kubur ah uh, duduk doa pada orang kubur tak? dia duduk gosok-gosok kita kata boleh jadi dia jahil tak tahu gapo ni. Ha nanti kita hajar dia molek. Itulah dia panggil lorong-lorong yang kita boleh keluarkan dia daripada kesalahan tadi. Ha, tapi kalau kita dah hajar dah royak oh molek-molek dah. Bukan dia nak betul dia lawan pula dia celik mata pula. Kita kata itu itu bukan apa ni bukan mencari ku dah tu memang kita kena ajar betul lah. dia memang dia salah jadi kita kata kita boleh uh, boleh apa ni boleh bersangka baik selama ada ruang kita kata dia jahil dia tak faham dia tak tahu tapi kalau muajar dia lawai juga kita royak molek pun dia celek mata kita kita pula kena tuduh macam-macam tak usah duduk bersangka baiklah terpaksa kita kena buat hati hati lah dengan orang ni sebab dia kerah kepala tak dengar kata. Baik. Maka jika tiada, jika tiada, engkau dapat baginya tempat tanggung padanya. Mana kita tak boleh dah nak nak apa ni? Nak bersangka baik dengan dia. Perkataan dia tadi memang betul salah. Ha. Seperti segala maksiat. Dia memang dia buat maksiat. Eh tak ke tak tahu minum arak tu haram? Mana ada orang Islam Mu'allah pun tahu minum arak tu haram betul tak? Dia tanya Mu'allah Ya awak minum arak ni haram lah Haram lah Tapi sudah biasa mahu <laughs> kira apa nah, dia, dia, dijawab jawab macam tu nah, Maknanya benda maksiat Benda maksiat Memang dia maksiat Maka kesudahan baik sangka Dengan yang mengerjakan dia Bahawa engkau tegah akan mereka itu Daripadanya ha. Mana kita nak sangka Tak ada apalah dia ni dia telah dirasuk oleh syaitan ataupun dia telah dikuasai oleh nafsu dia maka tugas kita sayang kepada dia kita pergi tegah maksiat dia buat kita pergi tegah maksiat dia cukup lah membuat lagi aku repot oh, jadi kita kena bertegas dengan dia engkau tegah akan mereka itu daripadanya daripada maksiat tadi dan engkau sangka dengan mereka itu bahawa iman mereka itu menanggung akan mereka itu akan beratas berhenti daripadanya Maknanya sangka yang baik kita kalau dia tu iman dia masih lagi kuat dia akan berhenti daripada maksiat. Kita pergi larang. Saudara kita ni orang Islam. Islam haram benda ni. Berhentilah. Nah dia-dia pun kalau dia ada iman lagi kan dia berhentilah. Tapi kalau iman dia lemah bukan berhenti kita pula kena tampar ke dia. Kan? Nah di kita berak. Dan meninggal akan mengkali atasnya dengan taubat daripadanya. Jadi kalau kita kita sangka baik dengan dia, orang ni tersalah. Orang ni digoda oleh hawa nafsu. Orang ni dikacau oleh syaitan. Apa ketugas kita? Tugas kitanya menasihati. Cegah dia daripada mungkar. Larang dia daripada maksiat. Mudah-mudahan dengan sebab itu dia akan ber berhenti. Itu sangka baik. Wa suizan su'izzan bil muslimin Ha, tengok ni. Sebaliknya pula. Dan kemuncak jahat sangka dengan muslimin bahawa engkau i'tiqad akan jahat pada perbuatan mereka itu. Ha, jadi kita kata mmm, tak ada benda baik dia ni jahat belaka ni. Dan perkataan mereka itu yang zahirnya kebajikan. Ha, ini berat kita ni. Orang buat baik tapi kita kisah kau buruk ni. Ha, dia tu. Ha, nak nunjuk-nunjuk lah tu. Bukan ikhlas pun. Hai, sedap ayat dia. Macam lah awak dah, dah buka hati orang. Nah, Mau buka ke dada dia. Yang berani kata dia tetap ikhlas. Ha, ini dipanggil Kemuncak sangka buruk dengan orang. Orang buat baik pun kita anggap buruk. Ha, jangan main tu. Jangan. Jangan. Uh, jangan cuba. Benda hak baik. Kita pergi jadi buruk. Dia tu memang buat baik. Memang solat tapi dia riak. Masya Allah. Dia pergi hati orang. Berat tak berat tafsir hati orang ni? Berat. Okay, mana kita tahu dalam hati orang. Yang kita tahu hati kita. Ya? Ikhlas tak ikhlas. Khusyuk tak khusyuk. Kita yang tahunya Orang lain tak tahu. Ada sebelah kita pun tak tahu. Kita duduk kaya ke apa. Nah, yang tahunya Allah Ta'ala. Tengok. Misal ni. Contoh ni. Tulis. Contoh buruk sangka kepada seorang. Dan misal demikian itu bahawa engkau lihat akan seorang Islam membanyak ia akan sembahyang oh, orang ni semaya kuat ni solat jemoh tak berhenti tak tinggal dia masya Allah nah, lepas solat apa ni solat jemaah dia solat qabliyah lagi dia solat ba'diyah lagi dan banyak sedekah dia sedekah banyak lalu kau tabung perak masuk lalu orang istihar tabung ke apa masuk lalu dan tilawah Quran pun rajin masya Allah ngaji Quran rajin maka engkau sangka dengan dia bahawasnya tiada perbuat ia itu melainkan riak ha, ini jahat ni dia tu riak tu nak nunjuk-nunjuk orang ya tu ha, jangan riak bagi manusia dan lobo atas harta dan kemegahan hmm. sedekah sangat lah nak suara puji dia Raja ha. sangat pergi masjid nak suruh kata wali. Ada tak manusia jahat sangka dengan orang lagi? kalau ada taubat dan ini ini ialah suuzan iaitu lah sangkaan yang fasid yang buruk tidak keluar ia melainkan daripada yang mempunyai hati yang keji yang itu daripada perangai munafikin naudzubillah maknanya orang munafik ya perangai lagu tu sedekah so, nak tunjuk orang solat nak tunjuk orang yuraunanna semua ibadat nak tunjuk orang itu perangai munafik maknanya kalau kita kata kau orang Islam macam tu seolah-olah awak gezek kawan tu munafik molek tak molek sangat jahat dia punya suuzan sangkaan dia sangat buruk kepada orang ha, nah, jangan kita buat perangai wuduh lagi ni eh jangan buat perangai tak baik lagi ini adalah akhlak munafik jadi maknanya seolah-olah kita jatuh hukum munafik jatuh hukum munafik وَقَدْ قَالَ تَعَالَىٰ فِي وَصْفِهِمْ الله تعالى تعالى بِرْفُرْمَانٍ أن صِفَأْ مُنَافِقِينَ تُحَكَدْ إِنَّ الْمُنَافِقِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهُ وَهُوَ خَادِعُهُمْ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَىٰ لَا يُرَاؤُونَ النَّاسِ أَنِّيْ هذا ماذا؟ Perangai siapa apa? Perangai munafiqin Perangai munafiqin Jadi perangai munafiq kita jangan duduk layan dia Sebab kalau layan munafiq ini Penak bagi kita Yukhari'una Yukhari'una Allah Dia nak tipu Tuhan sebenarnya dia tipu dia sendiri Mana boleh tipu Tuhan Sebab dia tipu Tuhan lah dia buat Boleh Ayat ini surah hmm, Surah An-Nisa 142. Tulis ayat. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Artinya bahawasanya orang munafikin itu menipu daya mereka itu akan Allah. Dia nak tipu Tuhan. Dia salah tak ikhlas. Padahal menipu daya ia akan mereka itu. Dia sendirilah lah tipu daya dia. Wa idza qamu ila sholati qamu qusala yurauna an-nas dan apabila berdiri mereka itu kepada sembahyang bila dia bangun salat berdiri mereka itu dalam hal kerana segan malas kata orang malas hangik nak salat mereka itu memperlihat mereka itu akan manusia dia bangun tu nak suruh kata dia Islam dia bangun tu nak suruh kata dia Jew oh dia ni Islam ni pada tu dia salat bukan sakat biasa solat sunat lagi tu nah. wala yazkurunallaha illa qalila mereka tak ingat ke Tuhan kecuali sedikit je itu ialah mana mana ingat ke Tuhan surah an-nisa 142 Baik, sambung balik kita. Dan sebenarnya Nabi, ha, ah, ada sebenarnya Nabi pula. Dan ada hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tulis hadis daripada Nabi. Diriwayatkan. Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Uzkurullaha hatta yaqulul munafiqun innakum mura'un." Ha, tulis hadis. Uzkurullaha taala hatta yaqulul munafiqun innahum muraun artinya banyakkan olehmu daripada menyebut akan Allah taala hingga berkata munafiqin bahawa mereka itu riak munafik ini tak ada benda betul kan? salah berlaku, okay? salah belaka orang okay, ni tak betulnya dia hendak menipu orang tu orang okay, lain tak betul ini dipanggil perbuatan yang cukup cukup berbahaya tulis pelajar hadis ni Hadis ini Rawahu al-bayhaqi Rawahu al-bayhaqi dalam syuabil iman Dalam kitab dia Shu'abul iman Sanak dia daif Sanak dia daif Tulislah nanti abu nak mengajar esok Tua-tua esok payah Ada beberapa hadis yang kita rasa Payahlah Kena cari banyak kali baru jumpa sebab kalau hadis hak sahih mudah. Hadis hak pelik-pelik sukar nak jumpa cari dia punya sumber. Baik. Tulis dah hadis hadis rawahul baihaqi kata di muhakkik sanaduhu dhaif. Sanad dia lemah. Kita bukan nak tunjuk ke munafiqin, kita ibadatkan Allah Taala. Kita ibadatkan siapa? Kan Allah. Kenapa pula mu kena banyak sahabat munafikin kata kita dia? Tak ada, kita tak peduli dengan munafikin. Kita tak peduli dengan munafik yang kita naknya kita nak Allah SWT sayang kepada kita. Nah. Hmm. Baik. Allahu akbar. Ah tukar tajuk lain pula. Berdoa kepada ibu bapa dan orang-orang yang disayangi tulis tajuk dia galakkan berdoa kepada ibu bapa dan juga orang yang kita sayang tak kira lah siapa dia ibu bapa kawan-kawan kita keluarga kita member kita dan ke atas engkau dan ke atas engkau bahawa dengan membanyakkan daripada berdoa dan istighfar bagi diri engkau dan dua ibu bapa engkau dan segala keluarga engkau dan segala sahabat dan bagi sekalian muslimin ini ini maknanya nabi kita menggalakkan kita berdoa pada siapa kepada keluarga kita ibu bapa kita mak ayah kita kena doa banyak Eh, ayah kita bila sudah mati, sudah mati. Apa benda yang kita boleh beri sumbangan kepada dia? Gapo dia? Doa. Dalam buku ni, menarik ni buku ni kita pelajar-pelajar belum mengaji lagi buku ni rasa. Tak. Dalam kitab kita ni nama dia Keindahan Islam, salah satu salah satu bab dia ada dua, hak ibu bapa ke atas anak-anak mana hak ibu bapa ke atas kita dan hak kita atas ibu bapa baiklah hak ayah bapa atas kita banyaklah di antaranya kita kena hormat dia anak-anak kena sayang kemu ayah sayang ibu bapa sayang setara mana saya kemu ayah banyak mana Ingat zaman kecil-kecil tak? -kecil kalau tanya, "Mu saya kau bing sayang, mu tanya besar mana?" Besar dia. Kata. Dia tak nak royak oh, ya, besar mana. Tapi bila besar-besar ni saya kau bing sayang. Tak bagi main telefon. Umi ambil telefon apa jadi? Pecah pinggan dapur. Sayalah gitu. Ha, Kita sayang kepada ibu bapa tulis itu dengan menghormati menunaikan hak dia mak ayah kita nak kita jadi orang pandai dia sanggup habiskan duit, habiskan belanja. Setengah-setengah ibu -setengah, jauh mari hantar anak. Nah, jauh mari. Naik kereta pandu kereta mari hantar. Cuti mari ambil, balik pula. suruh naik bas tak mau. Nah. Tapi hak dia, apa dia hak? Nah, ini bila dia tua, waktu telah tu Allah nak uji kita bila mak ayah kita uzur. Waktu dia sihat tak ada masalah. Kita duduk kita duduk, duduk menumpang dia. Nah dia mohon mak masak. Tapi bila dia uzur, waktu inilah Allah Taala nak tengok siapa di kalangan anak-anak yang barah yang taat pada dia. Bila dia mati, apa yang sumbangan yang kita boleh beri? Di antaranya doa dan istighfar. Tulis kisah. Kisah hadis. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yurfa'ul abdu amani hadis inna rajula la turfa'u darajatu fil jannah seorang laki-laki masuk dalam syurga Allah Ta'ala letak dia darjat dia tinggi tinggi dia punya pangkat dia pun terkejut hey, aku dulu masa duduk di dunia dulu tak banyak pun ibadat pergi masjid pun dua hujung nah, selalu sunat qabliyah dan ba'diyah pun dua rakaat tu tak tambah-tambah. Puasa sunat pun tak banyak. Sedekah jarang-jarang. Tapi darajat dia tinggi. Patut dia happy lah kan. Dah dia boleh darajat tinggi suka. Tapi dia nak tahu juga kenapa? Dia bertanya, "Anna hadza." Tanya malaikat. Malaikat. "Anna hadza. Dari mana saya dapat ni?" Saya dulu orang biasa tiba-tiba mari duduk VIP dalam syurga darjat tinggi ni kenapa? Macam mana sebab apa? Tulis ni anak. Fa yuqalu bistighfari waladika lak. Tulis bistighfari waladika lak. Malaikat kata dengan sebab anakmu duduk minta ampun, duduk doa, duduk istighfar kamu pagi, petang, siang, malam. Allah Taala angkat darjatmu dengan sebab anakmu. Masya-Allah. Haza waladun salih Inilah contoh anak yang salih Kita semua ni anak salih ke tak salih? InsyaAllah berapa, berapa, kali saya doa mu ayah? Ya sudah kau Waktu kita doa nak pada dia saya ha. Allah nak uji kita, nak tengok. Berapa kali saya kita doa pada mak ayah? Paling kurang minima lima kali lah kita kata. Setiap kali lepas salat, Rabbi Ghafirli wali Kenapa tak boleh kata? Ini banyakkan doa. Itu satu kelebihan. Kelebihan yang lain, tengok. Dan uh, doa kan bagi saudara Islam kamu pada ketika gaib. Apa nak ketika gaib? Dia tak ada depan kita, kita doa untuk dia. Ha, dia tak ada depan kita, kita doakan untuk dia dia tak ada tapi kita doa maka apa kelebihan tengok dalam hadis ni doa itu mustajab diaminkan oleh malaikat dan malaikat doakan untuk kita sama tengok dalam hadis hadis ni dalam lafaz ni lafaz ni al Lapak yang ada dalam kitab ni kita bacalah. Da'watan laisa bainahuma wa bainallahi hijabun. Dua jenis doa tidak ada di antaranya dengan Allah Taala hijab mana dinding. Mana doa ni tembus terus kepada Allah Taala. Apa dia? Da'watul mazlum. Doa orang yang kena zalim. Wa da'watul muslimi li akhihi bi zahril ghaib dan doa saudara muslim seorang islam kepada saudara dia ketika ghaib ketika kawan tu tak ada depan bukan ghaib tu maknanya jadi macam jin hilang ghaib tu bukanlah itu maksud ghaib di sini tulis itu maksud ghaib maknanya dia tak ada depan kita kita doa kita teringat dia kita doa tak payah bagi tahu pun pada dia tak payah tak payah atawasah munati amil pas maghrib nanti dah aku nak doa pada kamu ni ha tak payah duduk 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 orang panggil tak usah duduk berlakon lagu itulah tak usah duduk berlakon mana dua doa ni mustajab bila kita doa kepada saudara kita dengar ni bila kita doa kepada saudara kita tanpa dia tahu qala al malaku amin walaka bimislihi Allah malaikat mari amin Malaikat kata amin Mu dapat juga apa yang kamu minta Maknanya contohnya kita kata Orang ini sakit Saudara kita sakit, sahabat sakit Kita pun doa Ya Allah, Allah wa anta syafi La shifa'in la Ya Allah sembuhlah penyakit sahabat aku tu Malaikat pun amin Amin, amin Walaka bimislih Mu boleh juga Allah Ta'ala sembuhkan penyakitmu juga nah, Sekarang ni kita ada masalah apa? miskin kita doa sahabat kita hak miskin lain malaikat mari doa rezeki mumi tak rezeki kau orang malaikat kata ya Allah we rezeki dia ni ha. cuma satu yang di masalah ha, satu ni tapi kita pun hadir tulis hadis ini asal dia dalam muslim dengan lafaz Lafaz lain sikit pada hari ni lafaz dia yang sahih ma min abdim muslimin yad'u li akhihi bi zahril ghaib tidak ada mana-mana seorang hamba Allah yang muslim termasuklah muslimat yang mendoakan kepada saudara dia bi ghaib, mendoakan saudara dia secara ghaib. Maknanya kawan tu tak tahu. Kita hantar ya post kita punya doa illa qala al malaku malaikat mari kata amin wa mislin. Amin, mu dapat juga. Ha nah, tu cerita cerita nakal ni wa ya. ila dekat nak buka puasa salah satu daripada tempat mustajab doa ni bila waktu nak buka puasa ha, mustajab doa kemudian orang ni pun betul lah kawan dia tu tak ada isteri dia pun doa nak sayang dia tu ya Allah berilah kepada sahabat aku tu tua dah dia tak ada bini lagi Sia dia, tak ada siapa nak masuk buka puasa Bini dia dengar, mari bawa sodek Abang, jangan doa Eh, aku bukan doa ke aku, doa ke sahabat kita ni, tak ada bini ni Bini kata tak boleh, doa muka lain, jangan doa, doa Sebab bini dia belajar hadir ni ha, kata apa? Amin, mu boleh juga Mari orang kata ni tu Jangan main Sebab tu muslimat ni kena belajar, pekoh doa ni Jangan kata tidak kau mau di apa ni. Nyengkau uh, orang laki dia kosi-kosi dia duk amin ikut belakang. Baik. Cerita selingan tu, Tak ada kerja buat. Uh. Baiklah kita masuk ke tajuk kita. Tulis. Asal hadis dia. Dengan lapak ma min muslimin yadu'u li asihi bizahil ghaid. Ahazat ya, sahih muslim. Hadis sahih. Allahu Akbar. Wa qala maimun bin mihran rahimahullahu ta'ala. Ha, Maimun bin Mihran, Maimun ni lelaki laki bukan perempuan. Berkata Syekh Maimun bin Mihran rahimahullahu taala, Maimun ni seorang ulama tabi'in. Dia panggil apa ni? Ulama tabi'in maknanya orang mati dia pun tahun 100 lebih kan. Hmm. Allahu akbar. Haan? Kata di Syekh Maimun rahimahullahu taala. Manis taghfara li walidayhi ba'da maktubatin Manis taghfara li walidayhi ba'da maktubatin Faqad qama bis syukri lahum alladhi amarhu allahu bihi Fi qawlihi ta'ala anishkur li wali walidayk nah, Dengar Sesiapa so, yang meminta ampun bagi dua ibu bapanya kemudian daripada tiap-tiap kali sembah yang fardu ah, itulah ini, ini nasihat daripada Syekh Maimun dia kata siapa-siapa siapa-siapa yang istighfar minta ampun pada dua ibu bapak dia setiap kali lah fardu faqad qama maka sungguhnya dia telah berdiri syukur kepada dua ibu bapak dia yang telah diperintah oleh Allah Al-Quran dalam quran Anishkurli wali wali daik Anishkurli wali wali daik Allah kata mu syukur pada aku Dan dua ibu bapa kamu Tulis suratu Luqman ayat 14 Suratu Luqman ayat 14 Suratu Luqman ayat 14 Jadi kita ni nak jadi orang baik atau tidak? Haa? nak jadi orang yang bersyukur doa mak ayah kita kalau mak ayah masih hidup pun doalah rabbi Firli kata rabbi Firli wali wali daya, wali wali daya. Ha, itu paling pendek kalau boleh panjang lagi wa ajdadi wa jaddati tok nenek aku masuk belakalah tok ayah tok ayah kita tok nenek kita tapi pendeknya yang paling ringkas rabbi Firli wali wali daya Ampun aku dua je bapak aku. Jangan jangan lupa doa ni. Lima kali sehari paling minima. Kalau banyak lagi banyak lagi lah. Setiap kali kita lalu ke kubur ingat kalau ayah kita mati tak? Rabbi ghfirli wali walidayya. Boleh ke tak boleh? Insyaallah. Dan berkata lagi, ha oh, dia kata. Apa dia kata lagi ni? Barang siapa minta ampun bagi orang mukminin dan mukminat pada tiap hari 27 kali, nashai arlah ia setengah daripada mereka yang diperkenang akan doa. Ha siapa dia nak mustajab doa dia kena minta ampun 27 kali kepada orang mukmin dan mukminat. Ha dan dengan mereka itu diberi rezeki dan diturunkan hujan. Ni ni jadi masalah sikit ni. Hmm sebabnya ada orang kata daripada nabi man istaghfara lil mu'minin wal mu'minat siapa dia minta apa Ada orang mukmin mukminat 27 kali ada kata riwayat 25 kali maka orang itu akan mustajab doa dan Allah Taala turunkan rezeki dengan sebab kita kata di al haythami kata rawahu tabarani tapi hadis dia ni daif tidak tidak sahih Ada setengah ulama kata hadis ini mungkar Hadis itu mungkar Yang betulnya tidak soal hadis 27 kali tadi sahihnya istighfar banyak-banyak Memang Memang apa ni Arahan istighfar itu banyak Inilah sifat awliya Tamaklah kita Kita masuk kepada Perbincangan terakhir dalam siri ini Tulis itu tajuk Hakul Muslim Hak seorang Muslim Ke atas seorang Muslim yang lain Hak seorang Muslim Ke atas seorang Muslim yang lain Yang kita kena Kita kena buat insya Allah. Wa'lam Anna hukukal muslimi Alal Muslimi kaziratun Dan ketahuilah olehmu bahawasanya Segala hak Muslim Atas Muslim itu amat banyak Amat banyak Maka apabila menghendaki engkau mendirikan dengan dia atas wajahnya Mana kita nak tunaikan hak seorang muslim itu Maka perbuatkan oleh mu'akan muslimin Pada ketika ghaib mereka Ghaib itu makna dia tak ada depan kita Dan hudur mereka dia ada depan kita Seperti barang yang engkau kasih bahawa memperbuat mereka itu akan dikau dengan dia Mana dia ada atau tak ada Kita buat kepada dia seperti kita nak dia buat kita itu itu hak. Kita zaman kita ni lain. Kan? Zaman kita ni lain. Waktu ada depa oh baiklah. Kata orang lembut gigi dari lidah. Waktu tak ada nyenja kita mati-mati ke diri, tak? Nah, ni bahaya sekali. Mana kita buat kepada orang seperti kita nak orang buat kita. Ha guna buat molek lah Dan bersungguh-sungguh olehmu akan diri kamu dan bersediakan oleh kamu akan hati kamu atas bahawa engkau kasih bagi mereka itu daripada kebajikan barang yang engkau kasih bagi dirimu mana kita sayang kepada orang seperti kita sayang diri kita kita nak kita sihat kita nak kita pandai kita nak kita kaya nah kita nak kita juru lagu itulah kita kasih kepada orang lain dan engkau benci bagi mereka itu daripada kejahatan barang yang engkau benci bagi dirimu kita tak suka orang Islam lain ditimpa kesusahan ditimpa bala bencana sebagaimana kita tak suka kita kena timpa kau suka kita kena baik tak baik tak suka baiklah dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi artinya tidak sempurna betul-betul beriman seorang kamu sehingga kasih ia bagi saudaranya barang yang ia kasih bagi dirinya sendiri. Kita sayang tak sayang saudara kita? Sayang sebagaimana kita sayang kepada kita. itu baulah betul iman. Tulis hadis ini rawahul Bukhari. Hadis sahih rawahul Bukhari. Dan sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Muslimu lil-Muslimi kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha Bermula orang Islam bagi orang Islam yang lain itu seperti binaan batu bata binaan yang menguatkan setengahnya akan setengah yang lain Nabi bila sebeda Nabi ni dia pegang tangan dia begini maknanya kita ni kalau tangan sepatutnya kuat tak kuat tapi kalau duduk begini gagah itulah Nabi kata ya syuddu ba'duhu ba'dah mana orang Islam orang Islam lain kuat Tulis kata-kata hikmat Kata-kata hikmat daripada pendakwah Al-Muslim Da'ifun fi nafsihi Qawiyun bi ikhwanihi Tulis apa ya? Belajar imla Al-Muslim Da'ifun fi nafsihi Qawiyun fi ikhwanihi Ma'a ikhwanihi Qawiyun ma'a ikhwanihi Orang, Orang Muslim itu lemah kalau dia seorang tapi dia gagah, dia kuat apabila bersama dengan sahabat-sahabat lain dalam perjuangan. Ini kita tak boleh kata orang berdakwah ni tak boleh buat kerja seorang. Kita berdakwah tak boleh seorang-seorang. Habis kita kena dakwah ramai-ramai barulah kita kuat. Ada kekuatan. Betul dah. Ha, qawiyyun da'ifun fi nafsi, qawiyyun ma ikhwani. Dia akan kuat bersama dengan sahabat-sahabat lain. Allahu Akbar. Ha. Dalam hadis ni panjang lagi hadis dalam Bukhari. Nabi kata apa? minhu udun tada'a sa'irul jasadi bisahri wal humma. Jadi kita ni macam tubuh satu kan. Bila sakit kaki, mata apa tak tengok tidur. Mikil orang Islam mana? Orang Islam lain ditindas. Walaupun kita duduk di negeri kita aman damai, makan banyak tapi kita susah hati sebagaimana mereka susah hati tak cukup makan. Itu dia panggil sifat seorang mukmin yang baik. Uh, Allahu akbar. Tuan Syekh ni dia banyak dia banyak skip kata-kata orang -kata, boleh jadi dia kira cukup ada ada sini. Dan kata Syekh Abdul Qadir Al Jailani rahimahullahu taala Abdul Qadir Jailani ni ulama besar. Dan dia seorang yang soleh. Tulis Abdul Qadir Jailani seorang yang soleh seorang tokoh ulama besar tapi pengikut-pengikut dia terlalu hulu kepada kepada dia pelik-pelik dia kata Sampai mereka dia ni hey, ada kuasa berlawan dengan malaikat hebat dia siapa lokal dia jalan ni dia ni orang salih orang, orang, orang hebat ada kitab dan sejarah yang lokal dia jalan ni tengok di maktabah kita ada hulu tak hulu pengikut dia ni dengar cerita ni dia kata mereka dia jalan ini satu hari Dia berjalan Ke kampung dia tengok seorang makcik duduk menengah Duduk menangis so, so, so. Mana tu makcik tu Dia kata anak dia seorang Malikil mahu ambil nyawa anak dia Mati dah lah Tak ada lah anak dia orang lain Mereka dia jalan ni buat kena Dia ambil semua dia Sebab dia ni dia lontar kau melekat mau. maut. Pom letar. Terkejut malaikat maut. Wan ni, dia kata waktu roh mula roh budak ni ataklik Nanti mok dia tua sikit lagi besar budak ni matilah hal ni jangan lagi. Mana sabu? Boleh dia lontang yang -se dengan semua dia so atas li. dia punya nyawa anak orang. Cerita pelik-pelik. Jangan -pelik. lokar jani bari. Am lokar jani tak ada benda-benda pelik gitu. tengok dia kata-kata dia kata. Kun ma'al haqqi ka'alla khalqa wakum al khalqi ka'alla nafsa jadikan oleh kamu bersama dengan Tuhan bersama dengan Allah Ta'ala ini maknanya kita to'ak kepada Allah Ta'ala seolah-olah ta tak ada makhluk lain dah nak sembah Tuhan mu ya ada atas dunia ni dan jadikan oleh kamu bersama makhluk lain seolah-olah ta tak ada orang lain dah jadi kita ni mana atas dunia ni tak usah duduk sekibuk orang lain lah yalah. tak usah duduk berbuk rezeki orang kita sore atas dunia ni rezeki yang ada Begitulah ibarat katanya. Jadi kita lah ni ada berebut dengan orang ni sebab kita takut orang tu ambil hak kita lah. Takut orang rebut kita jawatan kita. Jadi kita seorang siapa nak rebut lagi? Ah itu kata-kata hikmah Abdul Qadir Al-Jailani. Maknanya kita semua Allah Taala ni sungguh-sungguhnya kata, tak apa aku sembah sikit, orang lain sembah banyaklah. Kita sembah. itu kata-kata hikmah dia. Ada lagi. Uh, tapi Tuan Syekh hak oh, lagi tak ada, Tuan Syekh dia tak ambil dah. Qala Yahya bin Mu'az, tulis. Qala Yahya bin Mu'az, rahimahullah, "Idza lam tastati an tanfa'al muslimin fala tadurruhum." Kalau kamu tulis tambahan ni. Kalau kata Syekh Yahya bin Mu'az rahimahullah, kalau kamu tak mampu beri manfaat kepada orang Islam, mu jangan mudarat pada dia. Mana? Mu nak bantu saya, tak boleh. Mu jangan kena dia. Menarik. Kalau kamu tak mampu nak memberi kegembiraan kepada orang Kamu jangan mendukacitakan dia Tak sebab apa berkapa, beres ha. Kalau kamu tak mampu nak puji orang mu jangan, jangan keji dia Allahu Akbar Menarik kan kata-kata hikmat Mana kita kalau tak lebih menafak kepada orang Jangan mudarat Kita tak boleh mengembirakan orang Jangan menyebab dia dukacita sebab kita ha? Kita tak nak puji orang Jangan pula kita keji dia ai nah, kita hidup di atas dunia ni biarlah dengan sifat yang baik dalam keadaan tenang-tenang, aman damai insya-Allah. Baiklah. Tamatlah kita. Faslun wa alayka bit taubati, adalah kamu bertaubat. Insya-Allah kita kesambung dalam siri yang akan datang pada hari yang sama Rabu minggu hadapan, insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين